Nak sikit apa ni jajan? Tak boleh, ni saya punya favorite. Lagi pun tinggal sikit. Sikit boleh dah. Oh, sikit tak apa. Saya ingat. Sejaknya makanan kita hari ni. Makanan kita? Ini makanan favorite saya ni. Awak nak sikit boleh lah. Nah, sesudu. Eh, sikit sangat ni celah gigi je. Mak cukup. Macam tu lah makanan favorite awak tadi. Celah gigi saya. Makan tu je.